Pada ketika sekarang ini, jangan dibesarkan periuk, nanti besar keraknya anda tak tertanggung. Cut down expenses on haram. Kecilkan periuk. Kecilkan periuk. Dan satu lagi, jangan lupa... Sebelum itu, tuan-tuan sekalian, -tuan saya nak sentuh sikit perkara tentang apa kesimpitan ekonomi yang sangat-sangat dirasa oleh sebahagian daripada kita? Sebahagiannya, alhamdulillah lah, ada masih ada gaji. Sebahagiannya ada juga simpanan. Sebahagiannya betul-betul tercepit. nombor satu tambahkan hati. Ini dari Allah Taala. Dari Allah Taala, kalau stres boleh minta tolong sama orang. Tidak aib minta tolong sama jiran, minta tolong sama kawan. Ha? Jangan disimpan stres tu sendiri dalam diri dan rezeki kita minta tolong sama Allah Ta'ala mohon pada Allah Ta'ala Nabi mengatakan orang kalau ada kesempitan rezeki dia mengadu kepada Allah dan dia osa apa yang dapat nanti Allah Ta'ala bukakan pintu rezekinya tutupkan pintu papanya tetapi kalau dia mengadu dengan manusia dan dia tak nak osa mengadu dengan manusia tu seperti nak menadah-nadah ke nak minjam-minjam ke begitu maka dia tak nak osa dia tak mengadu pada Allah dia mengadu pada manusia Allah Ta'ala tutupkan pintu rezekinya, kekalkan pintu papanya. Na'udzubillah min dalik Dan satu lagi cara kita nak menangani apa masalah kesempitan wang ni. Nombor satu ada bah, ini Allah punya kehendak. Allah punya kehendak. Tahan, tahan, tahan. Ingat, rezekimu tetap ada. Cara nak melonggarkan sedikit rezeki kita ialah apa? Pertama sekali, cut down expenses. Zero expense on benda haram benda haram apa yang kita biasa buat rezeki yang taklah Ta apa wa ma da batin dabbatin fil ardi illa ala allah rizquha tidaklah yang melata atas muka bumi ini kecuali atas Allah rezekinya rezeki untuk kau sehari hidup untuk makan untuk minum untuk sekolah untuk apa semua ditanggung tak tak bukan Allah Taala tak ada kasih peruntukan untuk maksiat jadi yang sepatutnya untuk kau untuk senang apa boleh boleh bernafas boleh hidup kau dah menyalahgunakan jadi kalau nak selamatkan kena zero expense on zero expenses on maksiat. Apa perkara dimatukan dosa? Yang buat kita kadang, ini maaf cakap lah ya, setengah orang menjadikan stres pasal apa dia tak dapat enjoy sebagaimana dahulunya. Tak dapat seronok sebagaimana dahulunya. Sama ada seronok dengan dengan TV-nya ke, dengan beli videonya ke, dengan pergi dansanya ke, pergi apa. Ah, itu dia tak ada, tak ada enough duit untuk begitu yang buat dia stres selalu ya. Cut down belanja sampai zero Perbelanjaan atas maksiat itu mesti kena Maka setakat untuk makan dan minum Don't worry insya Allah ada ha. Dan kecilkan periuk Biar tak besar keraknya Apa-apa yang patut dilepaskan Dilepaskan Dulu time awak mewah Beli kereta besar Tengah rezeki baguslah Betul rasa boleh terbayar Sekarang tak boleh bayar Tukar kereta kecil Tukar kereta kecil ha. Dulu kita apa Apa beli masa tengah Ada bagus semua pendapatan Rumah besar Sekarang tak terbayar Tukar rumah kecil, tidak ada air. Nanti apa kalau ada dua tiga biji kereta, umpamanya, pasal masa tengah mewah. Sekarang tengah sempit, lepaskan satu dua biji, pakai yang perlu saja. Jangan bimbang. Allah yang pernah beri anda rezeki sampai satu masa dulu anak anda boleh termampu beli apa apaan anda. Sekarang Allah juga sedang menghadkan rezeki, kembali balik asal semula. Nanti Allah Ta'ala pulihkan rezeki, beli balik. Tapi jangan pada ketika sekarang ini, jangan dibesarkan periuk, nanti besar keraknya anda tak tertanggung. Cut down expenses on haram. Kecilkan periuk. Kecilkan periuk. Dan satu lagi, jangan lupa istighfar pada Allah Ta'ala. Nabi Nuh. Nabi Nuh ditanyakan orang. Ada seorang habib ditanya apa tentang orang ada kasih masalah. Rezekinya sempit. Dia bilang istighfar. Tak ada anak, istighfar. Kebun tak jadi, istighfar. Hujan tak turun, istighfar. Sampai orang bilang, Habib, kau orang cakap semua, kau punya solution semua istighfar saja ya ulang itu yang Nabi Nuh suggest kepada umatnya. Faqultustaghfiru Rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaikum midarara wa yumditkum bi amwali wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ah Allah Taala apa aku mengatakan pada umatku istighfar pada Allah Taala Allah Taala turunkan hujan yang lebat berikan anak pedak beradakan kebun ada kan sungai yang mengalir semua istighfar. Istighfar pada Allah Subhanahu wa taala ah menjadi pembuka pintu rezeki kita. Dan yang nombor satu, cut down expenses on haram zero account. Kemudian, kecilkan prio anda. Dah kecilkan prio anda, biar keraknya tak begitu. Ha? On top of all, on, on, of all that, redha. Redha. Dan seru sama Allah. Allah maha mendengar, Allah ta'ala maha membantu. Kemudian, istighfar atas sekali dosa anda. Allah bantu insyaAllah. Terkena sempit pun tapi hatinya lapang terkena sempit pun tak sampai sampai sempit pikirannya tak sampai sempit hatinya. Nauzubillah berlindung sama Allah Taala sampai kita dengar ada orang, -orang yang begitu tertekan sampai nauzubillah ambil tindakan yang tak sep sepatutnya sehingga membunuh diri. Allahumma ya Allah la haula wala quwata illa billah ya. Ah, apa ada masalah cerita sama kawan. Ada masalah minta bantuan. Tidak aib. Tidak aib ya. Ha, jangan ambil tindakan dan jangan lintaskan sekali nak ambil tindakan yang tak bagus itu. Syaitan terus nyocok. Syaitan terus nyocok. Memang kau dah tak ada hadapan hidup. Memang kau tak boleh solve kau masalah. Satu-satu jalan, tu aja jalannya. Kau, kau mati aja, dah orang tak boleh kejar kau. Orang tak boleh susahkan kau. Beban terlepas. Dia tak tahu barzakh tu macam mana. Dia tak tahu sekartul maut tu macam mana. Jauh lebih teruk lagi ya. Ha, jadi, apa ketika ini, banyak dampingkan diri pada Allah Ta'ala. Cut down expenses on benda haram Zero belanja Nanti insyaAllah untuk makan, untuk minum ada Untuk anak isteri ada Sebab anak isteri kita punya rezeki pun dari Allah bukan dari kita Walaupun kita tak ada income pun ada rezeki dari Allah Ta'ala nanti ada sumbernya Kemudian kecilkan periuk anda biar tak besar keraknya Ridah on top of all that Semua ridah dengan Allah Ta'ala Sabar Kemudian banyak istighfar. Banyak istighfar, banyak istighfar, sampai macam berapa banyak istighfar? Sampai anda rasa menyesal atas perbuatan anda. Kadang-kadang walau istighfar mulut saja Istighfar, istighfar sampai nanti tu sampai ke dalam hati. Dia masuk, masuk, masuk sampai dalam hati. Anda menyesal atas perbuatan anda lantaran istighfar anda itu. Dan istighfar, istighfar, istighfar sampai anda rasa boleh terima ujian Allah Ta'ala. Sampai anda istighfar, istighfar, istighfar. Sampailah Allah Ta'ala longgarkan betul kehidupan anda balik semula. Ya begitu begitu ada kesannya Allah Tuhan kita Maha Agung Maha Kaya pencipta segala-galanya pentadbir segala-galanya pencukup bagi segala-galanya sandarkan saja kepada Allah Subhanahu Wa Taala insya Allah Allah Taala pada kita sedih kita dengar belakangan ini sampai ada orang-orang kita sendiri biasanya yang sampai ambil tindakan yang sedemikian bukan daripada orang kita ya tapi sekarang di kalangan orang kita pun ada yang sudah melakukan begitu melindung melindung jangankan kata apa berapa-berapa peratus saja satu saja orang kita ada tindakan begitu kita dah sedih ha? kalau dah ada satu bermakna nanti yang lain pun dah mula ada yang jiwa begitu dah mula ada tertekan sampai begitu ya satu saja pun kita tak boleh terima satu saja pun kita dah rasa duka cita dan sangat-sangat sedih sekali ya ah ha, apa daya kita hanya sedikit pandangan dan mendoakan supaya saudara-saudara kita ya ha, maka yang lain tu janganlah bermewah-mewah sangat kesian orang sempit Padahal kau nak bermewah-mewah duit itu kau salurkan untuk orang-orang yang memerlukan itu jauh lebih baik ha? kalau korban tahun ini memang sunat muakkad korban beri orang makan apa semua tapi kalau anda cadang nak korban tak ada amal yang dibuat pada pagi hari raya itu apa seperti yang begitu diredai oleh Allah taala seperti korban tetapi kalau anda nak korban harga seribu, ekor, seribu RM seekor kambing, jiran anda betul -betul tengah sempit betul-betul. Bantu dia wajib. Korban tu sunat. Ah, ha? Bantu dia tu wajib. Saudara anda satu kampung, taruh yang ni tengah perlukan sangat. Yang ni sampai dah tak ada makan apa langsung kat rumah. Aku tak tahu macam mana nak survive pun. Yang sini begini, sini, sini begini. Tahan kalau anda kasih dia 300, kasih dia 300, kasih dia 300. Tak dapat untuk buat korban. namanya? maka anda punya korban sunat. Memang anda rugi pahala. Anda tak ada amal yang dibuat oleh anak anda yang disukai oleh Allah Ta'ala seperti menumpahkan haiwan korban pada 10 hari bulan Al-Hijjah. Ha? Itu paling tinggi sekali. Tapi anda tahan korbankan korban anda. Ha? Korbankan ibadat korban anda untuk melakukan satu perkara yang wajib. Ha? Satu perkara yang wajib. Tidak ada amal yang dilakukan oleh anak Adam yang begitu diredai oleh Allah Ta'ala. Itu korban dalam kategori amalan apa? Amalan sunnah. Tak termasuk amalan wajib. Jadi jangan pagi hari raya kau tak sembahyang, tak tahu korban saja. Pasal ini paling reda oleh Allah Ta'ala, wajib sembahyang tak? Wajib sembahyang. Pagi hari raya minum arak, pasal apa? Aku dah buat benda yang paling reda oleh Allah Ta'ala. Tak boleh. Wajib tegah arak. Wajib sembahyang, betul tak? Dan membantu orang yang terdesak. Kalau sampai anda tahu ada jiran anda ke apa yang terdesak, maka itu wajib. Taruhlah orang yang dekat dengan anda, yang anda kenal, yang begitu memerlukan sangat bantuan, yang dah tercepit sangat membantu dia sampai sampai dia dah tak dah putus jalan apa semua kalau sampai tahap wajib anda bantukan maka Allah Taala tu maha memberi pahala Allah Taala anda korban nak dapat pahala daripada Allah Taala yang sangat besar maka anda buat satu perkara lagi pun untuk apa demi hamba Allah Taala juga demi hamba Allah Taala demi demi suruh Allah Subhanahu Wa Taala ha, maka timbangkanlah mana yang lebih baik kerana kita sudah kalau orang dah sampai dah nak sampai nak apa nak survive pun dah tak boleh nak survive pun dah tak boleh ya anda bolehkah anda nak buat benda yang sunnah wudu tu sendiri wajib tapi kalau ada orang yang dekat kehausan, hatta haiwan sekalipun wajib anda berikan air anda kepada apa yang kehausan itu hatta haiwan sekalipun asal yang muhtaram anda berikan dan wudu anda gantikan sebagainya dengan tayamum Allah taala terima Allah taala terima ini kan pula ya apa orang dah kesempitan sangat anda timbanglah anda timbanglah ha? kalau anda tak pasti nak timbang macam mana anda dah tekad nak korban tetapi anda apa jiran ke tetangga ada yang begitu susah begitu payah anda tak tahu macam mana nak buat pilihan tanya orang-orang alim tanya orang alim yang amanah tanya orang alim yang bertanggungjawab minta nasihat ustaz macam mana ustaz saya ni cadang nak korban tetapi ada begini-begini bagaimana tengok apa apa jawapannya ya tengok apa jawapannya kalau anda ada banyak duit tak ada masalah anda korban pun korban bantu dia pun bantu dia kalau anda anda banyak duit ha, tapi kalau anda punya duit ada terhad maka bijaksanalah anda dalam menggunakan itulah punya hikmah ya gunakanlah bijaksana dalam nak mengeluarkan perbelanjaan anda jangan apa tak sampai hati anda tengok orang-orang dah sampai kesempitan begitu banyak ramai orang tengah kesempitan sekarang ini ya Berat sama dipikul dengan sama dijinjing. Hati gajah sama dilapa, Hati nyamuk sama disecah. Kalau tengah mewah, mewahlah kita sama-sama. Tengah susah pun kita susahlah sama-sama. Ya, ah, Begitulah tuan-tuan sekalian ini. Semoga kita dirahmati Allah SWT.